Lepas tu, hamboi. Masa hamboi tu, keluar sikit lah. Dari sini keluar sikit lah. Ayat lewat. Okay. Lepas tu, tarik nafas lagi. Keluar lagi. Sikit. Lagi sekali. Kali ketiga mana? Keluar banyak lah. Tak tahu, tak tahu. Ni sijau lah. Tarik nafas. Masa keluar tu, you ni keluar sikit. Itu ayat lewat. Okay. Cara nak ambil ayat lewat ni. Okay. Tarik nafas biasa. Masa hembus nafas tu, keluarkan sikit ayat liuk. Tarik nafas biasa, keluar sikit. Tarik nafas biasa, keluar sikit. Tiga kali selalunya, okey dah, boleh keluar ayat liuk dah. Okay. So, bila dah dapat sampel ayat liuk tu, kita ambil sikit. Satu, dua, sampai penuh lah. Lepas okay. Lagi, tekan. Lepas tu, okey. Masuk kat dalam ni. Okey. Masuk kat dalam ni. Okey. Lepas tu, biar dulu. Tekan nanti dia jatuh. Nanti tutup dia kan. Okey. Lepas tu, okey. Yang ni pula. Sudah dapat ah? Belum. Biasa biasa. Memang mau muntah. Mau. Biar. Kita pun saya lewat saja sudah cukup. Kita pusing. Rasa apa? Geli. Okay lah, dia boleh maintain. Jangan. Okay, so masuk dalam ni. Pusing sikit, lembut. Kemudian, okey, meh, mau buang. Lepas tu, kita tak boleh goncang ni macam no. Kita goncang bulat. Kemudian, nak picit boleh juga. Picit. Okey, 5 minit. Okey. Sampai ayat liuk tadi, kita goncang lembut macam ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Jangan goncang sungguh-sungguh macam ni dan sebagainya. Okey. Kemudian boleh picit. Okey. 5 kali kan. 1, 2, 3, 4, 5. Biar 5 minit. Kemudian baru kita letak dekat sampel dia, kit dia tu. Okey. So, bila dah dapat sampel salat air liuk dan sebagainya, titiskan di S ni lah. Sebanyak 4 kali. 1, 2, 3, 4. Okey. Kemudian kita tunggu hingga 15 minit untuk tahu keputusan dia. Okey. Kalau C saja keluar satu garisan merah, maksudnya negatif lah. Kalau C dengan T, maksudnya positif. Okey. Kalau C tak keluar garisan merah, T yang keluar garisan merah, maksudnya false. Maksudnya kena buat ujian semula, kan? Mungkin kita ni apa test kit tu dah expired dan sebagainya, okey. So kalau kita tengok dia sedang jalan tau. So kadang tak perlu 15 minit pun, cuma 15 minit ni untuk confirm dia sampel ni dah sampai ke habis ujian tu lah. So kita tengok keputusan ni macam mana, okey. Setakat ni nampaknya T tak ada garisan. Kemudian C ada satu garisan lah. Kalau nampak. So setakat ni keputusan dia negatif. Okay. Tapi kena tunggu 15 minit baru boleh confirm. Okay. Okay, kita tunggu 15 minit macam mana. Okay.